What's up YouTubers, HF here with Hangeki. So pada video kali ni aku ada cap dan satu logo ni. So apa yang aku nak buat ialah aku nak pastekan logo ni dekat cap ni. Okay. So sini aku ada beberapa jarum lah. So pertama sekali ambil logo, ukur lah macam mana kau nak bawah ke, nak atas ke, kiri ke, kanan ke kan. So jarum ni fungsi dia nak selitkan logo ni supaya logo ni tak bergerak. Susah. Alright, lebih kurang macam ni. So sekarang kita boleh jahit je.
Ni dia selepas apa yang kita dah buat.